Okey, kembali lagi guys bersama YouTube channel kita Happy Family Camping. Dekat Camp Blue Year. Hari ni hari Jumaat lepas unload kereta kena move ke mana-mana tempat lah, sini lepas load. Itu for unload saja. Oh. Cantiknya Mami. Kan. Ha. Best tak best? Best. Cantik. Kalau abang nak keluar makan ke, boleh beritahu kita. Lepas tu kasih plate number. Kita kasih tahu guard. Tapi guard ada lah. Ada. Dia akan tutup pagar for safety lah. For safety.
Here. You love it? Hai dah ni. Jangan dia jalan-jalan tu dah. Jangan dia jalan-jalan. Sama-sama.
Water. Okay. Mami. Cepat. Hijau. Pardon? Yeah, but you follow up with my colleague. Rumah. Okay, boy. Ayam dengan kuah sambal ni. Di lauk-lauk. Kentang ada 5. Dek. Seorang sini jap. Tolong. Apa bang? Adik yang tu. Perkenalkan diri, nama siapa? Nama saya Dani, umur 9 tahun. Okey, daripada mana adik? Asal dari Puchong. Puchong jauh memang duduk sini lah. Family mana family? Mana? Oh, belahana lah. Syok tak sini? Syok. Best. Apa yang best? Cuba cerita sikit. Sejuk. Sejuk? Dia sejuk macam mana lah? Adik suka? Macam dekat genting. Dapat sikit. Okey. Tengok muka. Sejuk macam genting. Tengok sejuk macam genting. Okey dek. Masih.
Okay, so ini daripada campsite Daripada campsite kita nak pergi ke kedai membeli barang-barang makanan. untuk malam ni guys. Okay, stay tune. Alright guys, kita dah sampai kedai. So dekat area sini dia dekat dengan kedai macam ni. So ada banyak kedai. Betul tak ini? Yes. So ada macam-macam fresh market and then some restaurant. Like KK Mart pun ada kat sana. KK Mart and Speed Mart. Okay, jom, let's go. Let's go. Lawak tapang. Itu okey lah. D3, D4. Kau ni polong ni. Turun lagi. Tapi Wika lagi suka B ya. Lagi suka B. Ni. La Pesta satu, Flysheet depan. Betul. A pun besar lah satu. Kan. Tapi load barang jauh. Tapi B paling senang lah barang. Ah betul. Ini kan menurut saya berapa kemah? A1. 3 kemah dah start tak? La Pesta lepas tak? Tak ya, dia sama macam Oscar ya. La Pesta melintang lah. Kalau La Pesta satu, DOD yang 5 meter tu satu. Okay. Where are you going? Yeah. What? Nak cari mami. Yeah. Kalau dia boleh buka tu, maknanya La Pesta mau di Yeah. Panjang. Okay. Tengok toilet dia. Toilet dia bersih ni guys. Bersih. Ni tempat masuk dia. Sangat-sangat bersih. Seperti anda boleh lihat. Sangat-sangat bersih.
So, okay. Dia also ada water heater. Ada water heater. Ada dua. Alright. Ya. Memang betul. Aku ada lah. Rambut. Tengok memang. Orang sini bahaya. Sado. Abang jangan gerak-gerak bang. Bahaya. Kita nak balik kemah ni. Panas gila tu. Oi. Sekejap. Lepas tu tahu air Betul. Betul. Dah boleh ni. Dah wangi kan? Dah naik kan? Mami. Mami. Kau nak macam ni je. Ya. Kalau kawan kau pun tak lonely kan ni kan. Betul. Dah ni lagi sedap buat sambal cicak lah. Untuk ikan tu. Ikannya makan tomat. Kepala daging lembut je.
Nanti nak kemas kan. Angkat. Tadi kenapa malas basuh? Tak bohong. Ini. Kelap. Tak. Pedas ni? Mana? Air siapa? Air ais.
Alright, so kita dah sampai Gubuk Salai. So kita makan apa ni? So kita makan salad.